Ibu kepada pelawak Aceh Ngaisah Hassan, 73 tahun, sedang menerima rawatan di Hospital Segamat Johor kerana dijangkiti COVID-19. Ibu Aceh terpaksa diletakkan di ward pesakit COVID-19 tahap 4 memandangkan perlu mendapatkan pemantauan rapi. Jelas Aceh, beberapa ahli keluarganya yang lain turut dijangkiti virus itu daripada pelanggan yang membeli jualan di gerai mereka. Selain ibu, abang Aceh masih dirawat di hospital manakala kakaknya sudah dibenarkan pulang. Menerusi hantaran dalam Instagram, Aceh memaklumkan keluarganya mula dimasukkan ke hospital sejak minggu lalu.